kita akan saya akan bagi briefing on assignment. Okay, saya akan bagi briefing on assignment yang awak kena buat. Lepas tu barulah kita masuk topik 6. Okay. Alright. So saya akan share dulu kat sini. Okay. So please get ready with your biomix. Okay, get ready with your biomix. Kita akan discuss for today. Okay, kita akan discuss biomix. It's question 9. Okay. So question 9, table 1 shows the result of genetic population study on a population of Drosophila species. Normal wing L is dominant over vestigial wing L kecil. Type of wing, normal wing is 400, vestigial wing is 64. Okay, this is the number of Drosophila species. Alright. So, what is the frequency of allele? Dapat tak jawapan ni? Kosong. Dapat. Alright, very good. So, macam mana, first macam saya cakap, always find a Q squared. Always cari Q squared dulu. So, Q squared macam mana dah dapat? Frequency of homozygous recessive genotype, Q squared 64 over 464. Okay, so when you square root 0.137, you get 0.37. Okay, that is the frequency of recessive allele, frequency of recessive allele, frequency of Q. Okay, next the question asks you to find frequency of dominant allele. Dapat tak 0.63? Dapat. Okay, kejap saya tak nak buat ni. Okay, jika 3 decimal places boleh tak? Kalau untuk kita tengok jumlah Drosophila, jumlah spesimen tu, jumlah subjek. Kalau less than 100, sekejap, dia cakap apa itu dekat notes tu? Sekejap, saya pun dah lupa. Ni chapter apa? Chapter 5. Sebentar. Chapter 5. Open notes. Okay, dia cakap if 100, okay, kalau kita 100 2 decimal places. So kita ambil 2 decimal places sajalah. Okay. Tengok balik notes. Dia cakap important notes. Kalau 10,000 and above, your answer should be in 4 decimal places. 1,000, 3 decimal places. 100 should be 2 decimal places. So for right now, we have less than 1,000. It's 100 only. So 2 decimal places. Okay. So, alright. So your frequency of dominant allele should be 0.63 by using formula P equals to 1, P plus Q equals to 1. Okay. Next, the question asks you to find how many heterozygotes. Okay, how many heterozygote Drosophila species have normal wing. So, show the calculation. Cari dulu frekuensi. Okay, cari dulu frekuensi 2PQ. Tulis semua ni tulis frekuensi of heterozygous genotype 2PQ. 0.63 times by 0.367 dapat berapa? Syafri dapat berapa, Syafri? Dapat berapa? Uh, 662. Apa dia? 662? Are you sure 662? Yang lain betul setuju tak? Dapat berapa? 0.4662. Syafri 0.4. Awak tertinggal 4 tu. Okay? 0.4662 Syafri. Okay? Alright.
Lepas tu dia nak how many heterozygotes. Dia tanya berapa ekor Drosophila yang heterozygotes. So sekarang awak baru dapat frekuensi. So nak cari berapa ekor 2PQ times 464. 464 ni datang daripada mana? Jumlah semua. Yes, very good. Ya, pandai. Total number of population. So 464. So dia darab dapatlah 216. Dapat ke? Dapat. Okay, pandai. Dapat. Pandai. Alright. Madam, Ya. kalau saya tak buat frekuensi tu kan, saya terus ke number tu, saya dapat berapa markah? 1 markah saja. Okay. Okay. Alright. Okay. So lepas tu soalan tanya, if all vestigial winged Drosophila species are removed from the population. So kita vestigial yang 64 ni kita remove. Okay, kita remove. Remove daripada population ni. Dia tanya bila kita remove berapa, soalan tanya apa? How many homozygous dominant are left? Okay, kita buang. Okay, kita buang vestigial. Kita buang yang recessive Q squared. Dan soalan tanya how many homozygous dominant are left. So first kita cari dulu berapa number. Number of homozygous dominant left 400 tolak 216. Mana datang 216 ni? Yang tadi heterozygote. Yang heterozygous. Okay, 184. Okay, 184. So 184 ni adalah homozygous dominant yang tinggal. Okay, sebab soalan dah cakap lupa pula nak buat keluar benda. Sebentar ya. Okay, soalan dah cakap, okay, daripada okay, daripada 400, okay, daripada 400, okay, 400 ni yang normal wing. Okay, 400 yang normal wing. So dia tanya, soalan tadi tanya heterozygotes. So heterozygotes adalah daripada 400 ni kita ada L besar, L besar, L besar, L kecil. So L besar, heterozygotes 216. Soalan tanya berapa homozygous dominant are left? 400 tolak 216 sajalah. So dapatlah berapa? 184. 184. Pandai. 184, 1 markah. Okay, itu baru part pertama. Part kedua, soalan tanya calculate the frequency of allele L besar. Dia tanya calculate the frequency of L besar which is P dengan Q yang baru in the new population. Population di mana kita dah buang vestigial. Okay, kita dah buang ni. Okay, kita dah buang ni. Kita dah buang 64 tadi, 64 vestigial tadi, tinggal 400 je kan? Tinggal 400 je yang normal. So soalan tanya berapa frekuensi of allele dominant dengan recessive allele. So apa jawapan awak untuk dominant? P berapa? Sini berapa jawapan awak? Ada tak? Ada jawapan tak? Ini jawapan? 0.73. Siapa cakap? Manisha cakap 0.73. Okay, anyone else? Ada jawapan lain tak? 0.75. Syarash berapa? 9.75? 0.75. 0.75. Thank you Syarash. Lagi? 0.76. 0.76 lagi? Dekat sangat nombor ni. Okay. So kita ambil 3 Alright. Macam mana awak nak kira? Kita cari dulu frequency of dominant allele Kita cari dulu yang P. Cari P. Okay, kita nak cari P ni. So nak cari P, awak dah tahu kalau L besar, berapa homozygous dominant tadi?
184. 184. Alright. Berapa heterozygous? 216. 216. 216. Alright, 216. So, now the question asks you frequency of allele L besar. So nak cari, awak tak boleh guna Hardy-Weinberg law yang awal tu. Awak guna Hardy-Weinberg law yang awal. Bukan guna Hardy-Weinberg law punya cara. Awak tak boleh guna yang P plus Q equals to 1. Tak, awak boleh cari macam tu. Sebab kita dah tak ada Q squared. Kita dah tak ada 64 tu. Kita dah tak ada Q squared. So kita tak boleh cari Q squared. So awak kena guna cara yang pertama yang kita belajar dalam subtopik 5.1 iaitu gene pool concept. So awak kena cari 2 darab dengan 184 tambah dengan 216. Kenapa 2? Sebab kita ada 2 dominant allele. Okay, 2 dominant allele. Kenapa tambah 216? Sebab kita ada satu saja 216. So darab dengan 1. Okay? Alright? So sekarang over 2, berapa population yang tinggal? 400. 2 darab 400. So berapa jawapan awak kat sini? 0.73. Yes, the answer is 0.73. Ini jawapan dia. Okay, 0.73. So katakanlah soalan, okay, next soalan tanya frequency of recessive allele, L, Q. Soalan tanya Q pula. Okay, soalan tanya Q. So macam mana awak nak cari Q? Macam mana awak nak cari Q? 216 Okay. bahagi dengan 2 darab 400. Ya, pandai. Okay, pandai Jess. 216 bahagi dengan 2 darab 400. Okay, 2 darab. Jess ke yang cakap? Saya. Siapa? Sakinah. Pandai Sakinah. Nampak? Jess terkejut pasal nama aku. Okay, thank you Sakinah. So kalau recessive allele Q. So kat sini ada satu saja recessive allele. Sebab tu kita letak 216 saja. Over bahagi dengan 2 darab 400. Kenapa 400? Sebab 400 tu population yang baru. 400 saja yang tinggal. Kita dah buang 64. So dapat kat sini berapa Q? 0.27. 0.27. Okay, betul. Pandai. Madam, Ya, the 216 is already include all the recessive alleles. ya. Yeah, because it is heterozygotes. Right? Okay, madam. Yeah. We already remove the heterozygotes. We already remove L kecil yang 64 tadi. Kita dah remove. So bila remove, macam mana nak cari population yang baru? Katakanlah soalan awak jumpa bila soalan keluar? 16-17 kot ke 15-16. Soalan macam ni keluar. Okay, soalan macam yang pattern macam ni last keluar. Dia tanya, dia bagi macam 600 lembu, 600 cows and then dia remove dalam 200 cows ataupun tu tak ingatlah berapa. Dia remove. Okay, soalan ada macam tu, soalan remove. Dia akan tanya, bila ada soalan macam tu tanya, remove. Ada benda yang dah remove. Bila ada benda yang dah remove, macam inilah cara awak kena kira untuk cari P and Q yang baru. Okay? Macam mana nak cari P and Q yang baru apabila sesuatu organism dah di-remove. Macam ni cara dia. Okay, macam ni cara dia. Kita guna balik yang awal-awal yang kita belajar yang ni. Katakanlah ada soalan, kalau sekarang ni awak jumpa yang dah remove. Kita dah buang 64. Okay, kita dah buang 64. Katakanlah dia tambah 64. Sama je soalan dia. Okay, sama je soalan dia. Contoh saya padam balik. Okay, katakanlah soalan cakap, okay, soalan tanya dia tambah 64. Okay, dia tambah 64 heterozygous. Okay, dia tambah, tak nak tambah 64 macam sama pula. Okay, kejap saya tambah. Saya cakap tambah. Okay, katakanlah soalan dia bagi tahu dia tu kan tambah tu darab. Tambah 35 heterozygotes.
heterozygous. Tambah heterozygotes 35 heterozygotes. So macam mana nak cari allele L dominant, macam mana nak cari P and Q yang baru? Katakanlah nak cari P. Nak buat macam mana? Soalan dia sama macam tadi juga. Soalan sama. Soalan cakap L besar ada berapa tadi? L besar adalah 184, okay, dominan 184. Heterozygous yang ada adalah 216. 216. Okay, sekarang dia tambah lagi 35 heterozygous. Okay, macam mana nak cari P yang baru? Anyone? 2 darab 184. 184. Lepas tu tambah Aha. dengan tambah dengan 251. Why 251? Tak, kiranya dia tak tambah yang, kiranya 35 ni tambah Betul lah. 216. Saya tanya kenapa, saya tak cakap salah. Okay. Yang itulah. Kan? Macam tu cara dia. Okay, kalau soalan tambah, katakanlah soalan tambah. Kita dah buat macam tu tapi kita tambah. 2 darab 184. Okay, sebab dia nak cari dominan allele kan sekarang ni. 184. Tambah dengan 216 yang ini, yang original, tambah dengan 35 yang dia baru tambah tadi. So, itu tak ada masalah. Kita nak darab dengan berapa ni? 435. Pandai. 435. So kalau ada jawapan kat sini, dia tanya berapa jawapan awak? Izzati Atirah berapa? Kosong 0.71. 0.71. Betul ke yang lain? Ya. Faham ke? Faham ke soalan pattern macam ni? Siapa yang tak faham angkat tangan? Siapa yang tak faham angkat tangan? Okay, saya dah bagi quiz dekat Google Classroom tu. So minta tolong buat quiz itu saya akan ambil markah. Sebelum saya ambil markah je sebelum ni, tapi memang itu saya akan tengok betul-betul lah awak faham ke tak. Boleh buat, saya bagi sampai hari Jumaat ni. Okay, siapa yang dah siap boleh submit. Okay, siapa yang dah siap boleh submit. Tapi yang kalau boleh memang tolonglah buat supaya saya tahu mana awak tak faham. Sayang sebab ini adalah 5 markah untuk topik ni, 5 markah. Awak tak dapat 5 markah ni sayang. Okay, bukan belum tentu awak akan dapat full mark untuk markah lain, untuk soalan lain. Alright, boleh boleh habiskan saya tutup topik 5? Boleh. Okay. Alright, so kita pergi kepada kita pergi kepada assignment. Okay, saya nak cerita pasal assignment. Alright. So untuk assignment, okay, objektif untuk assignment awak, okay, adalah, ini adalah assignment lah. Okay, patutnya tapi minggu lepas sebenarnya kami dah di briefing mengenai assignment. And cadangnya saya nak explain pada hari Khamis tu tapi dah cuti. Tak apalah, saya explain hari ni. Alright, okay, untuk assignment awak kena buat expression of biological information yang ni lah. Okay, 15 pointer sini. Okay, assignment expression of biological information 15%. Okay, 15%. Untuk assignment ni lah, okay, ini adalah assignment pertama untuk awak punya continuous assessment. So kalau boleh make sure awak buat betul-betul untuk dapatkan full mark. Okay, untuk dapatkan full mark. 15 markah ni full mark. Okay, buat betul-betul untuk dapatkan full mark. Alright. So apa yang awak kena buat, okay, students should be able to describe the concept of central dogma. Okay, let me focus this one. Okay, describe the concept of central dogma, describe the DNA replication process according to the semi-conservative model, list the enzymes, explain the transcription translation process, briefly explain the synthesis of viral protein in infected cell, and suggest possible way to prevent the translation of viral mRNA. So yang D ni related dengan COVID sekarang lah, COVID-19 sekarang.
Yang D ni punya learning objective. And E, illustrate the mechanism of lag operon. So basically for this assignment, it will cover everything for topic 6. Okay, it will cover everything for topic 6. And disebabkan dia dah jadi sebagai awak punya assignment, dia tak akan keluar lagi daripada topik 2 lah. Okay, sampai situ saja. Okay, sampai situ saja. Maksudnya dia hanya akan keluar untuk awak punya UPS. Okay, UPS. Untuk paper 2 dia tak keluar dah. Right? So advantage dekat situ. So general instruction, student must work on this assignment individually. This assignment must be prepared in English and computer generated. Okay, English and computer generated, that is most important. Create a blog. Okay, you need to create a blog using Wocklet platform concerning the expression of biological information. So macam mana, apa itu Wocklet? You boleh tengok dekat saya punya link ada Wocklet. Okay, ada tulis My Wocklet. So awak boleh tengok contoh lah. Contoh-contoh Wocklet saya yang saya dah buat. Okay, macam tu lah awak kena buat. Okay, awak kena buat blog. Alright. Okay, the blog must include the followings. Front page with title. Okay, front page with title and student detail. Concept of central dogma. DNA replication process. Transcription and translation processes, synthesis of viral proteins and infected cell, mechanism of lag operon, reference, and this assignment must be submitted online in Google Classroom. Okay, awak kena submit online Google Classroom pada 15 Oktober. Okay, 15 Oktober 2021. Tapi once awak dah buat, jangan submit lagi. Hantar dulu draft. Draft ni yang penting. Sebab kita nak tolong nak bagi full mark ni. So awak dikehendaki hantar draft starting from 20th September. So start daripada hari ini, awak boleh hantar draft kepada saya. Okay, start daripada hari ini Draft bukannya maksudnya kosong. Kosong awak baru tulis nama, baru tulis title. Tak. Maksudnya dah ada benda dalam tu. Okay, bukannya awak hantar kosong Okay, dah ada apa dia enzymes, apa dia gambar. Semua dah ada. Okay, boleh hantar starting from today. Okay, before submission. Alright. The detailed instruction, front page. Okay, front page include the title. Sekejap, ada ke kat sini? Okay, front page include the title with stable cover image. Okay, itu front page. Ada students detail, ada full name, metric number, practicum and gambar. Gambar mesti ada. Okay, bukan awak letak gambar siapa-siapa tapi gambar awak sendiri. Okay, gambar mesti ada yang nampak muka. Okay, bukan daripada jauh, nak jauh gila. Okay, macam tak nampak apa, macam sebesar semut, tak nak. Okay, mesti nampak gambar muka awak. Okay, part B, concept of central dogma. Briefly describe the concept of central dogma based on suitable diagram. Bukan tulis sahaja tapi kena letak diagram. Okay, part C, DNA replication. Describe the DNA replication process according to the semi-conservative model based on suitable diagram. Okay, DNA replication process according to the semi-conservative based on suitable diagram. Diagram, make sure ambil diagram U untuk DNA replication dalam eukaryotic cell, bukan dalam prokaryotic cell. Okay, jangan main cari je Jangan main cari je entah apa-apa, ada beta clamp, ada gamma clamp, tak nak. Cari mengikut eukaryotic cell. Okay, describe. Bukan letak gambar saja tapi awak kena describe. Okay, lepas describe awak kena tabulate the list of enzymes and state their roles in the DNA replication process. Soalan cakap kat sini tabulate. So letak dalam table. Okay, letak dalam table. Awak dah letak, contoh awak nak letak dalam table kan, awak type. Awak buat PowerPoint dulu, awak type. Ada garis-garis merah tu, tak payahlah pergi letak sekali. Hilangkanlah dulu garis-garis merah kat bawah tu. Okay. Tak nak ada garis-garis merah dan buat cantik sikit. Okay, dah matrik, takkan nak buat macam level sekolah. Alright. Part D, protein synthesis, transcription and translation. Explain the transcription process based on suitable diagram. Explain the translation process
based on suitable diagram. Tabulate, again, table. Okay, tabulate the differences concerning the location, stages, enzyme involved, and product of both transcription and translation process. Alright. Part E, synthesis of viral protein. Find information and briefly explain the synthesis of viral proteins in infected cell. Suggest a possible way to prevent the translation of the viral mRNA. Suggest. Yang ni kena buat suggest a possible way. Okay, suggest. Kena cadangkan satu solution. Macam mana kita nak prevent translation untuk tak berlaku. Okay, so dia berkaitan dengan COVID-19 lah sekarang ni. Okay, part E, mechanism of lack operon. Okay, mechanism of lack operon. Izzati, Atirah. Tidur ke? Okay. Mechanism of lack operon. Choose a suitable animation or video to illustrate regulation of lack operon in the presence and absence of lactose. Okay. Pilih video yang berkaitan dengan lack operon untuk presence and absence of lactose. Briefly explain the mechanism of lack operon. Explain apa itu lack operon. Explain mechanism of lack operon. Okay, and the last one, references. Refer to at least one book and 2 websites. Okay, first you need to arrange all references according to alphabetical order. Jangan ikut suka je susun reference. Okay, reference kena ada 2 website, 2 source. Okay, 2 website sources, 2 buku. Okay, 2 buku, 2 website. Okay, mesti lebih daripada 3 lah. Okay, for example, ini adalah APA 7 edition format. You boleh tengok dekat sini lah. Benda-benda ni dah letak dah dalam drive pelajar. Okay, semua maklumat mengenai assignment kita dah letak dekat dalam drive pelajar. Pergi kepada tugasan. Kat situ awak akan nampak semualah. Alright. Lepas tu untuk rubrik. Rubrik ni adalah markah macam mana untuk awak dapat full mark. Okay. So untuk dapat full mark awak tengok bahagian 4 ni saja. 4 sampailah ke bawah. Okay. So dekat rubrik hantar on time before due date dapat dah 10 markah. Okay. Untuk creativity mestilah colourful, tak adalah hitam putih je. Tak adalah hitam 2 colour je, mesti lebih daripada 3 colours. Has suitable cover image. So, benda ni berkaitan expression of biological information. Tiba-tiba awak letak gambar image SpongeBob. Memang tak kena lah. Okay, letak gambar ni. Image gambar Twice. Okay, saya cakap yang SEM lepas punya ni. Batch lepas. Letak gambar Twice. Apa kaitan Twice dengan assignment ni? Okay, so tak nak. Includes appropriate title. Provide students detail with profile picture. Awak buat semua ni dapat 10 markah. Okay, lepas tu untuk effort. Effort maksudnya ada semua part. Ada central dogma, ada pasal DNA replication, ada pasal protein synthesis, ada pasal synthesis of viral proteins and mechanism of lack operon. Ada semua dapat 10 markah. Okay, lepas tu kita pergi kepada element 2, DNA replication. Okay, macam mana nak dapat 10 markah? Okay, awak tulis, ada benda-benda ni, diagram. Diagram yang iaitu semi-conservative model. Okay, diagram yang berkaitan dengan semi-conservative model. Betul. Description of DNA replication process according to semi-conservative model. Cerita pasal DNA replication process. Okay, betul. Ada markah. List of 6 enzymes involved in DNA replication. Ada semua enzymes. Dan enzymes tu buat dalam bentuk table. Bagi 1 markah. Bukan 1 markah, bagilah markah supaya dapat 10. Awak tertinggal salah satu, awak akan dapat 3 markah saja sebelah sini. Okay. Next untuk protein synthesis, sama je lah. Okay, diagram, ada diagram, explain, transcription, diagram, translation, explain, and then table. Table of differences. Baca awak jangan main buat je table, jumpa dekat Google, letak je table apa-apa. Table differences. Differences on apa? Differences on location, stages, enzymes,
product of transcription and translation process. Okay, jangan letak semua differences yang awak jumpa dekat internet semua letak. Tak. Okay. Content 4. Content element 4. Ini pasal apa? Synthesis of viral protein. Ada diagram, explain, possible way and connection with the current COVID-19 pandemic. So kaitkan dengan COVID-19. Alright? And then apa dia? Mechanism 5. Mechanism 5. Content element 5. Mechanism of lack operon. Letak animation or video berkaitan dengan lack operon. Absence and absence of lactose. Okay, in the presence and absence of lactose. Explain. Okay, explain regulation of lack operon. Absence in the absence and presence of lactose. And the last one is references. References mesti follow benda semua ni lah. At least ada satu buku. At least ada satu buku Okay, mesti ada buku satu. Refer to at least 2 website for sources. Okay, 2 website. Reference are arranged according to alphabetical order. Reference follow the APA 7 edition format. So mestilah follow APA format. Total 100. Dapat perfect 100, dapatlah 15%. Sebab tu lah awak kena hantar draft dulu. Sebab memang akan ada student yang buat silap. Biasalah kita belajar kan. Bila kita buat something tu, kita ada yang kita buat silap, ada kita tertinggal. Sebab tu awak kena hantar draft untuk hasilkan blog yang perfect. Okay. Alright, so domain contohnya apa ni? Sama je bendanya. Nak tunjuk contoh. Okay, contoh. Okay, the blog must be created using Walklet platform. So awak kena buat account Walklet dulu. Pergi kepada https://walklet.com, create account. Okay, create account. Lepas tu nanti awak boleh follow lah saya punya account. Okay, awak boleh follow saya punya account dan saya akan follow account awak lah untuk awak untuk saya tengok. Okay, untuk saya tengok awak punya Walklet. Tapi first semua orang kena share awak punya link. Bila awak nak share, awak punya Walklet, awak akan share melalui link dulu. Okay, share link dulu supaya saya nak check senang. And janganlah pergi buat private, buat public. Okay, buat public. Okay, supaya senang nak tengok. Okay, and the assignment must be in PDF version and link of the bio Walklet blog must be submitted online. Okay, awak boleh submit secara PDF ataupun submit melalui link je lah. Letak link ataupun letak je PDF. Dah download dalam bentuk PDF sebelum 15.10. Ini adalah contohnya lah. Part A, front page. So dia letakkan ini ada title. Title ni cover image. Lepas tu letaklah nama awak semua kan. Apa dia. Lepas tu part A. Tu part B, concept of central dogma. Okay, letak gambar central dogma. Explain sikit-sikit je, tak payah banyak. Explain sikit-sikit. Okay, part C, DNA replication. Letak gambar DNA replication. Describe the process. Tabulate the list of enzyme. Letak dalam table apa dia. Lepas tu, part C part D, protein synthesis. Letak gambar transcription, describe transcription. Letak gambar translation, describe translation. Tabulate the differences. Letak differences. Tak nampak kat sini. Letak differences. Apa dia? Okay, tabulate, letak dalam table. Lepas tu, part E, synthesis of viral protein. Mana dia? Part E. Synthesis of viral protein. Letak gambar. Find the information and briefly explain. Explain. Gambar and then explain lah. Apa dia. And suggest a possible way. Okay. Alright. Lepas tu mechanism of lack operon. Letak satu video. Dua video lah sebenarnya. Satu video presence of lactose. Second video absence of lactose. Okay, kena ada dua lah. Ataupun satu video tu ada dua-dua. Ada presence of lactose, ada absence of lactose. Right? Briefly explain the mechanism of lack operon. Okay, briefly explain. Then references must be in alphabetical order. So awak tengok dia start dengan huruf A dulu, C, lepas tu R. So mesti ada satu buku and 2 website reference. Website sources. Rubrik berapa? Rubrik okay. 3 lah. Apa dia? Reference 3.
Okay, references ada 3. At least satu buku. At least satu buku and 2 website sources. Follow APA 7 edition. Arrange all references according to alphabetical order. Alright, that's all. Ada soalan? Ada soalan tak? Madam. Ya. Explain dekat. Kalau buat point form tak apa ke kena buat ayat? Explain point form boleh. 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 Lagi senang nak tengok. Ayat pun boleh. Ikutlah. Ikut kreativiti. Yang penting ikut kreativiti. Alright. Ada lagi soalan? Ada soalan ke? Tak ada. Okay, nanti bila awak start buat benda ni, awak akan ada banyak soalan. Okay, boleh mesej saya. Tanya dalam grup terus pun tak apa supaya student lain tahu. Lepas tu cara tulis, ni masalah ni. Cara tulis lac operon tu pun kena betul. Okay, lac operon, LAC tu italic kan. Okay, LAC, lactose. LAC tu kita italic kan, okay, kita sengit kan. Okay, bukannya awak ataupun underline. Okay, bukannya sengit dan underline. Bukan awak sengit dan underline. Sama ada awak sengit kan buat italic atau awak underline lac. Okay, kalau awak dah nak underline lac, tak payahlah italic kan, buat macam biasa. Okay, yang ni lah benda yang saya selalu suruh budak, betul kan? Okay, stress rasanya. Alright, apa lagi tadi siapa tanya soalan? Jude, so we can include diagram also to explain diagram. So we can include diagram also to explain. Of course, Jude. Okay, that's why dia cakap diagram. Diagram explain, diagram explain. Okay, baca kiranya awak nak buat benda ni, tengok balik arahan dia. Okay, tengok balik arahan macam mana. Okay, bukan main buat je. Alright, bukan main buat je. And siapa kalau saya tangkap ada yang sama, contoh semua sama. Okay, viral protein sama. Possible way pun sama dengan kawan. Tak pun gambar yang ni sama, sebiji, konten sama. Itu saya memang akan tolak markah. Saya akan bagi warning dulu lah. Warning, lepas tu kalau tak ada action, memang tak boleh buat apa lah. Tak dapat markah penuh pun tak apa. Saya akan buat report je. Student ni retiru. Student ni buat apa-apa. Okay? Tak ada apa-apa lagi Ada soalan lagi? Tiada. Tak ada Okay, kalau tak ada, kita nanti bercerita pasal assignment. Alright. Dia tahun bila 22? So hari ni kita akan ceritalah pasal expression of biological information. Okay, expression sikit lagi, tak adalah cerita banyak. Okay, ada 20 minit pun. Okay, kita akan cerita pasal expression of biological information. Kita nak cerita macam mana, okay, sebab awak nak buat eksperimen, awak nak buat benda ni kan, awak nak buat blog ni, so awak kena tahulah apa yang awak kena buat. Okay, so we have 4 subtopics. 6.1 DNA and genetic information, 6.2 DNA replication, 6.3 protein synthesis, transcription and translation, 6.4 gene regulation and expression, lac operon. Macam ni saya tulis lac operon ni salah. Kenapa salah? Kenapa salah? Sebab tak italic. Yes, tak italic ataupun tak underline, so salah. So nanti kalau saya jumpa macam ni, salah lah. Alright, tak apa. Saya betulkan. So 6.1 DNA and genetic information, state the concept of central dogma. Apa itu central dogma? Ya, apa itu central dogma? So, central dogma refer to DNA to RNA, RNA to protein. Itu adalah central dogma. Daripada DNA, kita akan hasilkan RNA. From RNA, we going to produce protein. Okay? Alright. So, apa dia? Ni, central dogma state the flow of genetic information. Okay, central dogma state the flow of genetic information from DNA to RNA
RNA to protein. Okay, and these terms is found by Francis Crick after he discovered the DNA. Okay, after he discovered the DNA, the structure of DNA, he relate the structure of DNA to this idea, the central dogma. Okay, the central dogma, DNA to RNA, RNA to protein. So from DNA to RNA, DNA to RNA, daripada DNA kepada RNA, we have process called transcription. Okay, transcription. From RNA to protein, we have a process called translation. Okay, this is the flow of genetic information in biological system. Okay, this is the flow of genetic information in biological system. So we start with DNA to RNA and then to protein. Alright? Okay, that is central dogma. Gambar tak ada gambar awak gajah. Okay, itu je. 6.1. Central dogma. Okay, DNA, RNA, RNA to protein. Okay, now we're going to discuss DNA replication. 6.2 DNA replication. Untuk chapter ni walaupun tak masuk paper 2 tapi tolonglah bagi extra attention. Okay, sebab ini adalah permulaan di mana chapter yang sedikit susah. Okay, ini adalah permulaan. 1-5 tak ada apa-apa. Celah gigi je. 6 until 9 kot. 10 memanglah lagi senang. 6 until 9 ni adalah chapter yang permulaannya susah sedikit. Okay, susah sedikit. So memang dia macam revision saja tapi susah sikit. Banyak benda awak kena tahu. Banyak proses, banyak mekanisme. Okay, so tolong bagi extra attention. Okay, untuk DNA replication, kita ada 3 learning objective. Describe semi-conservative replication of DNA. Explain the enzymes and protein involved in DNA replication. And explain the mechanism of DNA replication and the enzyme involved. Okay, so hari ni sempat ke? Sempat. So hari ni kita akan discuss 6.2 sahaja. Okay, describe semi-conservative replication. So before we start, DNA replication takes place in the S phase. Okay, S phase during interphase. Interphase, ingat lagi tak interphase ada berapa phase? Koyum. 3. Okay, Tina cakap 3. Koyum bagi 1. Koyum, ada tak Koyum? Koyum tak ada ke dalam grup ni? Tak ada dalam kelas ni ke? Tak ada. Ada. Bukan Oh, bukan. H3T3 ke? Okay, Izzati Atirah. Izzati Atirah. G1S G2. Okay, thank you. It's J1SG2. So DNA replication, kita nak replicate DNA. Okay, kita nak replicate DNA daripada satu nak jadi 2. So replication of DNA ni, alright, kita ada 3 model. We have 3 model, semi-conservative, conservative model and dispersive. Cara tulis semi-conservative mesti ada dash. Semi-conservative. Okay, ada 3 model Yang kita belajar model mana? Siapa yang dah study? Semi. Pandai, semi. Sakinah, awak SES ke? Oh. SES? Ramai kan SES dalam ni? Kenapa yang lain senyap ke? Mungkin humble. Okay, tak apa. Okay, mungkin lah. Okay, semi-conservative model, semi-conservative model. So kita ada 3. Yang awak belajar satu saja, semi-conservative saja. So kita tengok semi-conservative saja. Apa itu semi-conservative model? Dia adalah, this is when the original DNA molecules act as template, producing 2 DNA molecules. Each DNA consists of 1 old and 1 new strand. Okay, for example, if I have a DNA, okay, if I have 1 DNA, okay, DNA, ni, okay, this is the original DNA and then it will separate it. Dia akan separate. Jadi macam ni. Separate and these 2, it will serve as template. Okay, template. Maksudnya macam ni, awak nak copy kawan awak punya kerja. Biasa benda awak buat, awak nak copy kawan awak punya kerja. So nak copy kawan awak punya kerja tu adalah template.
template. So awak akan copy. Awak akan copy kan? So benda yang awak copy tu adalah benda baru. New strand. Kerja kawan awak tu, yang awak nak copy tu adalah old strand. Okay, itu adalah semi-conservative model. Okay, kalau kita tengok gambar, this is semi-conservative. Okay, this is semi-conservative. This is when the two strand here, it will serve as parent strand. Okay, parent strand. Okay, dia akan serve as sebagai parent strand or template strand. And then, it will copy the template strand to produce new strand. So yang color biru gelap ni adalah strand yang lama. Okay, DNA strand yang lama. Biru yang cerah ni adalah DNA strand yang baru. Okay, itu adalah semi-conservative. Kalau conservative model, okay, conservative model, dia punya ni tak separate. Dia punya double strand ni tak separate. Tiba-tiba dapat yang baru. Kalau dispersive, the old and new strand are mixed. Okay, are mixed together. Okay, kita tak guna dua ni tapi kita guna model yang ni. Semi-conservative. So, I'm going to explain DNA replication based on semi-conservative model. Okay, boleh ke? Boleh. Alright, tak sempat explain pun, 3:47 lah. Okay, kita pergi kepada enzymes dulu. Enzymes and protein involved in DNA replication. So untuk hasilkan DNA, okay, to produce DNA from one strand to double stranded, okay, DNA replication, we need 6 enzymes and 1 protein. Okay, we need 6 enzyme and 1 protein. 6 enzyme, 1 protein adalah bahan diperlukan. Awak is 64. Sorry, saya guna bahasa Inggeris. Okay, 6 enzyme, 1 protein are things that we need to produce DNA replication. Okay, to synthesize, for this process to occur. The first enzyme is DNA helicase. Okay, DNA helicase. Second things is single strand binding protein. Ini adalah protein, bukan enzim. Okay, dia adalah protein. Second enzyme is topoisomerase, or some of the books also call topoisomerase as DNA gyrase. Okay, DNA gyrase. Sesetengah buku tulis yang tu. Tapi Campbell cakap topoisomerase, kita ikut topoisomerase. Then we have DNA primase, DNA polymerase 3, DNA polymerase 1, DNA ligase. DNA ligase ni dia macam gum. Okay, dia macam gum, dia akan gumkan. Awak akan jumpa DNA ligase ni dalam topik 8 nanti. Okay, awak akan jumpa lagi DNA ligase. Alright. So, apa dia punya functions? Okay, functions. DNA helicase or helicase, it will catalyze the unwinding of parental double helix at replication fork. Okay, DNA helicase ni dia macam zip. Double helix ni double helix lah kan. Dia helicase ni dia macam zip. Dia akan buka double helix at replication fork. Where is replication fork? Replication fork is here. Tempat dia buka tu adalah replication forks. So DNA helicase is this one. It will catalyze the unwinding of double helix. Because this is enzyme, you need to use catalyze. Okay, you need to use catalyze. Setiap enzyme kalau awak perasan semua catalyze. Sebab ini adalah enzyme. Kita tak boleh tulis synthesis ataupun produce. Awak kena guna catalyze. Wajib tulis catalyze. Okay? So DNA helicase macam zip. Dia akan buka, catalyze. Topoisomerase, it will prevent supercoiling on DNA double helix. Okay, awak bayangkan kalau ribbon, okay, ribbon awak awak lilitkan dekat tangan awak. Okay, awak lilitkan ribbon dekat tangan awak. Tiba-tiba awak tarik. Bila tarik, dia akan jadi coil kan? Dia akan bentuk macam ni kan? Okay, coil. Okay, dia akan bentuk coil. Awak
ribbon. Okay, awak ribbon awak gulungkan kat tangan, tiba-tiba awak tarik. Bila awak tarik, dia akan bentuk coil juga. Okay, coil juga. So topoisomerase ni untuk prevent super coiling. Untuk preventkan DNA ni jadi balik dalam bentuk double helix. Okay, kita tak nak DNA ni jadi balik dalam bentuk double helix. So dia akan prevent super coiling. Lepas tu kita ada single strand binding protein, SSBP. Okay, single strand binding protein, it will bind and stabilize single strand DNA. So what happen is this single strand binding protein, okay, after the double helix DNA is separated, then single strand will bind. Okay, kenapa dia nak bind? Sebab dia nak bagi double helix, dia nak bagi strand ni sentiasa terbuka, tak nak tutup. So dia kena bind untuk stablekan dia. Alright, next we have primase. Primase will catalyze the synthesis of RNA primer. Okay, primase will catalyze the synthesis of RNA primer at the 5' end of the leading strand. Okay, dia akan tambah primer. Okay, maksud ni yang sini. Dia akan tambah primer. Okay, primer. Nak start apa-apa proses dalam step topik 6 ni, okay, dalam DNA replication, in DNA replication, in transcription, nak start, we must add primer. Dia tu sebagai starter. Okay, dia tu sebagai starter. Apa-apa pun, we must add primer before we add DNA. Alright, so to start, we must add primer. Then we have DNA polymerase 3. DNA polymerase 3, it will catalyze the continuation of synthesis of the leading strand, adding on to the primer. Maksudnya dia akan tambah DNA nucleotide. For example, kat sini. Katalah dekat sini, ni DNA polymerase 3. Katakanlah DNA strand tu adalah DNA strand tu kita ada contoh DNA strand tu kita ada AGCT. Okay, ni strand yang lama ni, dekat sini kita ada AGCT. So DNA polymerase tu dia akan tambah DNA nucleotide. So dia akan jadi A akan complementary dengan siapa? A complementary dengan siapa? T. G C G T A. Okay. So dia akan tambah yang tu lah. Dia akan tambah DNA nucleotide. Okay. Dia akan tambah DNA nucleotide. Alright. Next we have DNA polymerase 1. DNA polymerase 1, it will catalyze the degradation and replacement of RNA primer with DNA nucleotide. Primase yang kita tambah tadi, primer yang kita tambah kat sini tadi, dia akan tukar. Dia akan tukar kepada DNA nucleotide. Okay, dia akan tukar kepada DNA nucleotide. Contohnya, katakanlah kita tambah primer, okay, dekat sini, katakanlah dekat sini ada, okay, katakanlah kat sini kita tambah primer kan. Kat sini kita tambah primer. Kita tambah primer. So DNA strand tu kita ada A, G, G. Primer akan jadi apa? Primer tu dia akan tambah RNA. Kalau RNA adalah AUGC kan? Base dia. So kalau kat sini DNA, kalau dekat sini DNA kita adalah AGG, RNA akan jadi apa? Primer kita akan jadi apa? Apa dia, Syafri? UCC. UCC. Tapi kita tak nak ada UCC. Ini sebagai starting saja. Kita akan gantikan UCC ni dengan DNA balik. So siapa yang gantikan? Kita ada DNA polymerase 1. Okay, DNA polymerase 1 akan tukar UCC ni menjadi DNA nucleotide. Dia akan tukar UCC ni menjadi DNA nucleotide. So daripada UCC nak tukar DNA jadi apa? U akan complementary dengan T. A. Lagi?
C? G. Sama lah kan? AGG. Kan? Faham tak ni? Faham tak? Tak faham ni. Okay. Tak apa. Sabar. Kejap. Macam mana nak buat macam ni? Okay, leading strand, lagging strand. Kejap. Sebab primer ni awak tak faham lagi. Katakanlah, okay. Katakanlah, kejap Discard. Kita tambah satu lagi. Macam mana Alright. Okay. Katakanlah saya ada ni DNA strand. Saya buka. Sini satu, sini satu. Okay. Ni DNA. Sini adalah 5 prime. Sini 3 prime. Sini 3 prime. Sini 5 prime. Loh, buruk je. Sekejap, tak nak. Okay. Okay. Katakanlah saya ada satu strand. Okay. Rasa merah pula. Lantaknya lah. Okay. Yang ni. Alright. So katakanlah ini adalah 3 prime. Ini adalah 5 prime. Sini adalah 5 prime. Sini adalah prime-prime ni. Prime-prime ni menunjukkan apa? Apa karakteristik DNA ni apa? Prime-prime ni dia cakap apa? 3 prime, 5 prime, 5 prime, 3 prime. Apa kita boleh concludekan dengan statement ni? DNA is Parallel. anti-parallel. Okay, anti-parallel. DNA is anti-parallel. Okay, so kenapa dia anti-parallel? Pentingnya dia untuk parallel, anti-parallel sebab ni lah. Sebab kita nak buat DNA replication nanti. Okay, sebab kita nak buat DNA replication. Katakanlah kita ada, tak nak pen. Allahai. Okay, kita ada yang ni. Helicase. Kita dah ada helicase tadi. Helicase tadi duduk sini. Ini helicase. Helicase ni dia akan buka double helix. Okay. Lepas tu kita ada topoisomerase. Lepas tu kita ada SSBP. Single strand binding protein. Single strand binding protein ni dia akan bind dekat single strand. Okay, single strand DNA dia akan bind. Lepas tu kita ada primase. Okay, primase. Primase, kita ambil kali lain pula lah. Primase. We have primase. Primase ni dia akan tambah. Contoh dia akan start tambah sini. Primase. Katakanlah dekat DNA strand ni, DNA tu adalah T. DNA. Primase ni akan tambah base apa? Primase ni dia akan tambah RNA punya nucleotide. So kalau DNA ni AAT, okay, DNA ni adalah AAT. So primase ni akan tambah base apa? Ha? Apa dia? Primase dia akan tambah RNA. RNA apa dia punya base? UUA. UUA. Thank you Syafri. So UUA dia akan tambah UUA. Okay. Primase ni dia akan tambah UUA. Lepas dia tambah UUA, settle lah masalah dia. Okay, tambah UUA kat sini. UUA. Lepas tu katakanlah ada seorang lagi diberi nama. Okay. Seorang lagi insan bernama DNA. Ni pula, tak apalah. Kita diberi nama DNA polymerase 3. DNA polymerase 3 ni dia buat apa? It will catalyze. Okay, it will celah mana? Okay, DNA polymerase 3. Asal mas apa masalah? Okay, sebentar. Kenapa dia keluar macam tu?
DNA polymerase 3 ni, DNA polymerase 3 dia buat apa? Dia akan tambah DNA nucleotide. Maksudnya dia akan tambah. Semua ni dia akan start tambah. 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 Macam ni. Okay? Macam tu. Contoh, katakanlah DNA strand ni, yang color ni, yang lama ni, DNA old ni, kita ada G, C, T, G, A. Itu adalah A. Astagfirullahalazim, teruk betul. Kejap Saya kena beli ni lah kot. Saya kena beli iPad ke, tab ke. Susah tu. Kita buat kedai lain. Okay, katalah dekat DNA yang strand lama ni, okay, strand lama ni kita ada ni. Okay, kat sini kan, kita ada okay, kita ada ni. G, C, T, G, A, G. Okay. So kita akan tambah base apa kat sini? Apa base kita akan tambah? CG, CG, AC, AC, UC. U, bukan U sebab kita tambah DNA. Oh, tambah DNA. Ah. TC. T, TC. C. Kita akan tambah yang tu lah. Itu kerja DNA polymerase 3. Okay. Lepas tu ada satu lagi insan bernama DNA polymerase 1. Okay, ada lagi satu insan yang diberi nama DNA polymerase 1. Katakanlah kat sini DNA polymerase 1. DNA polymerase 1 ni, dia buat apa? DNA polymerase 1, dia nak buat apa? Dia akan gantikan UUA ni tadi. Ni, dia tak nak UUA ni. Dia akan gantikan dengan DNA. Dekat sini UUA ni tadi, dia akan gantikan dengan DNA. So kalau kat sini UUA, dia akan gantikan dengan AAT. Sebab kita nak hasilkan DNA, kita bukan nak hasilkan RNA. Okay, tapi untuk proses apa-apa, kena start dengan primase dulu. Hijau ni, hijau primase tu. Okay, sebab dia nak start kena ada primer. Okay, untuk kurangkan buat kesalahan, dia kena ada primase atau primer. So itu kerja DNA polymerase 1. Okay, so apa lagi satu? DNA ligase. DNA ligase ni, dia macam gum. Dia akan catalyze the annealing or binding of Okazaki fragment. Maksudnya dia akan gumkan Okazaki fragment. Maksudnya nanti dekat sini, ini adalah Okazaki fragment. Okay, short strand ni, Okazaki fragment ni hanya ada dekat lagging strand. Okay, Okazaki fragment ni hanya ada lagging strand. Dekat lagging strand. Macam Kirtina ke tanya ke Manishal? Siapa tanya? Kirtina, yes. Kirtina tanya, what is the difference between leading and lagging strand? Leading strand adalah strand synthesize occur that towards replication fork. Okay, Kirtina? Yang lain pun, leading strand adalah synthesizing. Okay, synthesis berlaku continuously. Okay, it synthesize continuously. Okay, synthesize continuously. Aku nak cepat ni. Synthesize continuously from 5' to 3' towards replication fork. This is leading strand. Kalau awak boleh tengok tadi, dia menuju ke arah replication fork. Dia continuous. Okay, continuous. Dia tak stop. Sebab tu kita panggil leading strand. Kenapa dia leading strand? Sebab memang kalau untuk DNA synthesis, DNA replication, dia punya law. Dia ada dua law. Okay. Law untuk DNA replication, law yang pertama, DNA replication hanya boleh berlaku, DNA replication hanya boleh berlaku 5' to 3' sahaja. Itu dia punya law. Okay, DNA replication only can occur from 5' to 3'. So, dia hanya boleh start pada sini.
5 prime to 3 prime. So bila 5 prime kepada 3 prime, sebab itulah kita panggil sebagai leading strand. Dia tak stop leading. Dia lead je, tak stop. Toward replication fork. Itu adalah leading strand. Kalau lagging strand, dia lag. Dia akan stop. Lag. Stop. So dia akan start daripada dalam. Kenapa dia nak start daripada dalam? Sebab DNA replication hanya berlaku 5 prime to 3 prime. Dekat sini kita dah ada 3 prime. Ni, ini adalah 3 prime. Ni 3 prime. So dekat sini adalah 5 prime. Bila sini 3 prime, yang baru mestilah dekat sini 5 prime. DNA kan anti-parallel kan? Kalau yang sini 3 prime, dekat baru mestilah sini 5 prime. Sama juga macam ni. Kalau yang lama 3 prime, yang baru sini mestilah 5 prime. Sebab DNA adalah anti-parallel. Okay? So sama juga dekat sini. Kalau DNA sini 3 prime, sini yang baru mestilah 5 prime. So kalau lagging strand, dia akan form discontinuously. Dia akan stop. Stop. Hasilkan kejap, lepas tu stop. Satu stop. Yang dia akan hasilkan short fragment. Kalau kita tengok, kita ada 4 short fragment. 1, 2, 3, 4. 4 short fragment tu dikenali sebagai Okazaki fragment. Pakcik Okazaki yang discover benda ni. So dia bagi nama dia. Okazaki fragment tu akan digamkan, 4 Okazaki fragment ni dia akan gamkan oleh DNA ligase. Okay? Alright. Tak apa kalau tak faham sekarang. At least awak dapat idea dah sikit. So apa yang saya nak awak buat adalah awak tengok add puzzle. Saya dah assign satu tugasan add puzzle. Tengok add puzzle tu supaya awak dapat idea DNA replication tu berlaku macam mana. Okay? So make sure awak buat add puzzle, jawab sebelum habis ni. Boleh? Boleh. Alright. Boleh. Okay. Ada soalan? Sorry ambil masa sikit, saya tak sedar. Okay? Ada soalan ke? Tiada Okay. Jumpa pada hari Rabu eksperimen. Jude, stay kejap. Thank you guys. Bye-bye. Take care. Thank you, madam. Thank you, madam. Thank you, madam. Thank you, madam. Thank you guys. Thank you guys. Thank you Shafira. Thank you Super. Thank you. Thank you, madam. Thank you guys. Welcome. Take care. Bye-bye. Oh, yes, madam. Ya Jude, you dah siapkan Google Form tu?